Assalamualaikum dan selamat datang ke FH Training Center. Bersama saya Intan Salwani. Saya akan tunjukkan cara-cara untuk menggunakan alatan-alatan yang terdapat di dalam Photoshop. Di dalam video ini, saya akan menerangkan fungsi dan cara menggunakan alatan Marquee. Alatan Marquee digunakan untuk membina kawasan pilihan pada imej. Saya akan menggunakan rectangular Marquee tools untuk video kali ini, yang mana ianya berfungsi untuk memilih kawasan imej secara segi empat. Ini merupakan gambar sebelum dan selepas menggunakan alatan Marquee. Jom mulakan tutorial. Mula-mula kita buka Photoshop. Kita masukkan gambar yang hendak diubah. File, Open, pilih gambar yang hendak diubah, Open. Langkah pertama, klik pada rectangular Marquee tool. Langkah kedua, gunakan tertikus dan melakar ruang pilihan pada imej. Langkah ketiga, klik ikon Move tool untuk mengalihkan gambar. Selain itu, boleh juga menggunakan kekunci anak panah pada papan kekunci untuk mengalihkan gambar. Gambar yang kita pilih tadi menjadi semakin rapat. Langkah 4, ulang langkah 1 hingga langkah 3 sehingga mencapai hasil yang diinginkan. Selepas siap, saya akan menggunakan crop tool untuk membuang bahagian yang berwarna putih supaya gambar kelihatan lebih kemas. Setelah selesai, bolehlah simpan imej yang telah diubah tadi. Itu sahaja untuk video kali ini. Saya berharap anda dapat memahami fungsi dan cara menggunakan alatan Marquee. Selamat mencuba dan terima kasih.